satu segmen iaitu segmen Bisai Tahtu dengan tajuk perbincangan kita ni kalian ni iaitu menjana kesejahteraan rakyat. Bersama dengan kita pada pagi ini. Baik, kita perkenalkan tetamu kita iaitu bersama dengan Yang Mulia Tuan Meja Bersara Rusli Bujang yang akan menyampaikan ataupun berkongsi ilmu bersama kita pada pagi ini menerusi segmen Bisai Tahtu. Baik, kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat ya? Sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi seperti yang kita ambil maklum bahawa esok merupakan sambutan hari ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang akan berlangsung esok pada 15 Julai 2020. Jadi bersempena dengan sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan ini yang mana untuk segmen kali ini jadi yang kita lihat daripada tajuk perbincangan itu mengenai dengan menjana kesejahteraan rakyat. Jadi mengapa mungkin dapat dikongsikan daripada Tuan sendiri mengapa memilih tema kesejahteraan rakyat dan apa yang bisanya untuk mengungkapkan mengenainya? Okey, terima kasih. So dalam perjumpaan yang lepas saya dah mengupas tentang kepimpinan raja. Raja itu yang macam mana sepatutnya Ketani sebagai rakyat jelata di negara ini perlu mensyukuri kepimpinan Raja Ketani yang bijaksana yang adalah selalu saya dengar tadilah disebut-sebut dalam rancangan lampai pagi tadi ni. Dan pada minggu ini saya milih sebab rakyat itu dia sinonim berkait rapat. Kalau yang kata ni sebut rakyat raja ada rakyatnya. Sebab tu ada yang kata ni istilahnya raja itu adalah payung rakyat. Yang namanya raja sanjungan rakyat jelata macam itu. So artinya ada dua elemen yang saling berkait rapat, ada raja, ada rakyat dan bergantung kepada raja. So artinya dan ini yang adalah ingin saya kupas pada pagi ini aspek kesejahteraan itu well-being yang apa yang Ketani alami Ketani kecapi, Ketani nikmati sebatang-batahan ni mungkin Ketani dah berapa menyadari. Ini adalah natijah daripada kepimpinan raja yang adil dan bijaksana tu. Ketani dapat menikmatinya. Itu nikmat kesejahteraan itu. Ini yang ingin mungkin Ketani kadang-kadang macam mana sudah sambil lewas menerima. So ya semua sudah ada kan. Sejak kesejahteraan itu Ketani alami, Ketani rasai sendiri sehingga Ketani kadang-kadang dia terasa sebarang itu ada Ketani nikmati. Dan Raja Ketani juga ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam sering diwar-warkan itu merupakan seorang raja yang berjiwa rakyat, turun padang dan sebagainya lah. So itu merupakan ciri-ciri sama juga macam satu di pihak rakyat ini satu keberuntungan yang tersendiri. Bayangkanlah kecuali tahun ini saja kata ni rakyat itu sampai 30,000 orang boleh berziarah musim hari raya. Di mana ada walaupun sungguh hampir setiap tahun macam dan di tempat lagi di masjid di mana-mana kita ni boleh kata ni mengagalah sengaja mencari di mana. Itu terjalin satu hubungan yang suci lah kedua-dua tu Ketani rakyat itu boleh sampai terus. Ini adalah satu aspek kesejahteraan lah. Kemudian semua ini dapat kita lihat daripada wawasan negara Ketani 2035 tu yang penting ada tiga aspek yang sangat penting ya. Pertama tu Ketani itu akan melahirkan rakyat yang berpendidikan dan berkemahiran tinggi. Kemudian yang kedua rakyat Ketani yang punya kualiti kehidupan. Kualiti yang ada sangat berkait rapat dengan kesejahteraan rakyat itu tadi. Dan ketiga itu tentang ekonomi Ketani yang dinamik dan berdaya tahan. So alhamdulillah semua ini dapat Ketani rasai berkat daripada kepimpinan dan Ketani mensyukuri lahir Ketani terima itu berbagai bentuk kesejahteraan. Maksudnya kesejahteraan itu sebuah kesihatan Ketani yang hampir percuma RM1 Ketani belum bayar untuk kemudian pendidikan di sekolah Ketani kalau di sekolah-sekolah universiti di menengah memang sudah percuma kalau sampai ke atas sampai lagi. Ia pulang dibayar untuknya belajar dan daerah lain tu dan sebagainya lah. Banyaklah aspek-aspek kesejahteraan yang perlu Ketani syukuri dan yang paling penting di sana Raja Ketani sudah mengisytiharkan masa kemerdekaan itu bahwa Ketani adalah negara Melayu Islam beraja. Diisytiharkan dalam masa kemerdekaan. Kemudian belum beberapa tahun dulu ini ditambah lagi Ketani dengan sebagai negara zikir. So ini satu hal yang
benar-benar indah ada di tempat lain, dan negara lain, dan Melayu Islam Jakarta ini dengan negara zikir itu. Itulah maksudnya ini yang semua itu sudah alhamdulillah melampiaskan pelbagai rahmat ataupun nikmat kesejahteraan yang kita nikmati sebagai rakyat jelata. Ya, alhamdulillah ya, dan juga baginda terkenal ataupun memang sesuai dijolok sebagai raja khalifah yang bijaksana. Betul. Alhamdulillah, dan kita sangat-sangat rasa bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dilahirkan ataupun kita berada hidup bersama dengan baginda, iaitu sebagai raja yang tidak pernah melepaskan tangan baginda apabila kita sama-sama merasakan susah dan juga senang ya. Apabila lagi apatah lagi pada saat ini Ketani seluruh dunia sebetulnya, dan termasuk negara Brunei Darussalam tidak terkecuali dalam menerima pandemik COVID-19 ini. Baginda tidak pernah melepaskan tanggungjawab ataupun satu bebanan yang berat ya, jadi sama-sama dipikul bersama kita. Jadi tuan, lazimnya kejayaan ataupun kekayaan sebuah negara itu diukur melalui penanda aras yang disebut GDP, betul ya? Jadi mungkin secara rincinya mungkin dapat tuan jelaskan. Okey. Inilah kan kalau Ketani sebagai rakyat, Ketani tahu ya, apabila pihak kerajaan memperkenalkan misalnya ada cukai pembayaran untuk keluasan badan dan masuk ke bawah, Ketani tahu macam apa kebijaksanaan di sebalik itu, dan orang lain yang dah tahu ni macam-macam marahnya Ketani ya, atau kemudian ini juga ni. Dan Ketani kita tahu sebagai rakyat jelata di negara ini, Ketani tahu apa saja kesejahteraan nikmat yang yang Ketani kecapi, yang Ketani terima tu bah. So tapi sayangnya ini yang saya lihat ni di GDP tadi, gross domestic product kan ya, kemajuan sesebuah negara tu sampai hari ini kebanyakannya diukur melalui GDP, gross domestic product. Maksudnya gross domestic product ini berdasar apa yang diukurnya tu, dikiranya tu untuk melihat kesejahteraan sebuah negara tu, yang dilihatnya adalah output saja, output daripada pekerjaan, hasil daripada sebuah pekerjaan, which is hujungnya saja hasil. Tapi prosesnya, macam apa yang berlaku di sebalik itu, ini yang jarang kena ukur ni. Indah termasuk dalam GDP itu, termasuk itu ni, termasuk dah kesejahteraan ni. Bayangkan kalau kesejahteraan yang kita nikmati, semuanya dapat diukur. So ini yang sebab tu saya ada satu pertanyaan yang bagus pasal GDP itu berapa menggambarkan kesejahteraan sebuah negara tu. Nah, sedangkan tanya ni walaupun kalau orang kalau melihat saja pembangunan fizikal mungkin ada mana-mana. Tapi kalau kita melihat aspek kesejahteraan di negara Ketani ni, Masya Allah tu sangat hebatlah bahkan macam ya, kalau kata ni ada yang ada satu gerakan sekarang ya untuk mengimbangi selain daripada GDP-nya, mesti kita ni pakai well-being ni juga banyak. Jangan hanya berdasarkan ekonomi juga banyak. So yang menanyalah ada 3 soalan yang sangat asasnya. Apa kan kita ni maukan ini sebenarnya? Itu yang pertama. Yang keduanya, kita ni maunya di negara apa kan ni ya? Kemudian yang ketiganya, apa nilai yang ingin kita ni sebarkan, budayakan di kalangan masyarakat ini. Di negara-negara yang sudah maju, payahkan menjawab tu. Pasal dia lebih tertumpu kepada aspek pembangunan ekonomi, pembangunan fizikal. Tapi untuk kita ni, 3 fundamental, 3 soalan-soalan yang tadi ni sangat asas ni dapat kita ni jawab. Kita ni menunjukkan ke mana, apa kan kita ni tuju negara kita ni. Sudah jelas negara kita ni adalah negara MIB, negara zikir. Zikir itu mau dikupas panjang-panjang lagi tu. Bukan hanya sekatanya tadi zikir-zikir cuma tu. Zikir itu luas, sangat luas. Untuk sehari dah cukup tuan. Sangat relevan dengan mungkin kalau di masa dan kesempatan dan nilai yang kita ni pegang, dan masyarakat macam mana kita ni maukan. Itu sudah jelas tadi mengukuhkan institusi, kampung, keluarga dan sebagainya. Sebabnya kesan daripada kemajuan-kemajuan negara-negara maju ini tadi ternyata kalau ia maju tapi membelakangkan aspek-aspek kerohanian, mental, emosional ternyata negara ini akan bahagia. Betul, kita akan gagal ya. Akan gagal. Sejahtera itu tidak dikaitkan dengan bahagia. Nah, di sana kita ni daripada masa ini sudah kesejahteraan itu menjadi agenda utama negara. Dari dulu sampai itu yang pertama dan utama sampai hari ini lah. So artinya kesejahteraan itu menjadi nadi penggerak utama yang itu sudah tadi selalu mendengar Raja Ketani itu yang sangat mementingkan rakyat itu yang didahulukan. Bukan hanya slogan tu, atau benar-benar terjadi. Ya, alhamdulillah. Dan kalau bercakap mengenai dengan kesejahteraan yang seperti yang telah dinyatakan oleh tuan sendiri ya. Jadi apakah prestasi dan unjuran kesejahteraan ini ada kaitannya dengan sistem pemerintahan di negara kita ini tuan?
Jelas sekali, sangat berkait rapat. Kan sekarang ni kadang-kadang melalui di sekolah dulu, zaman sekolah Ketani selalu dimomokkan dengan anulahnya demokrasi initas sistem yang sepatutnya diikuti seluruh negara. Dan ternyata demokrasi itu sekarang ni sudah mengalami terbukti anda dapat memenuhi sepenuhnya, bah. Anda disebut mana negaranya, kadang-kadang ada yang terpilih itu indah layak yang itu dipilih menjadi pemimpin. Kemudian calon-calon yang dipilih itu sebenarnya sudah ada proses awal supaya ia yang dipilih. So indah sepenuhnya demokrasi. Dan bersyukur alhamdulillah berkat kepimpinan Ketani itu, so semua ini adalah turun daripada kepimpinan Ketani itu sehingga menjadikan Ketani pada hari inilah. So artinya memang sangat berkait rapat dengan kepimpinan Ketani. Menjadikan Ketani dapat menikmati kesejahteraan yang ada pada hari ini. Artinya kekayaan negara itu, Ketani itu bukan hanya, walaupun negara Ketani selalu dikaitkan negara yang kaya, tetapi bila Ketani melihat pada kesana itu, ia bukan hanya GDP tadi apa tu, Ketani bukan hanya melihat kepada kekayaan itu, which is satu di negara baju atau saja yang banyak yang kena lihat, tetapi apa yang lebih penting ialah proses dan kesejahteraan, kesejahteraan tiga tu, kesejahteraan mental, kesejahteraan emosi, dan yang paling penting kesejahteraan rohani. Tiga-tiga ini dibangunkan secara, tapi saya tidak mengetepikan pentingnya ekonomi, cuma banyak negara itu agak mengetepikan semuanya sebab ia lebih melihat kepada ekonomi ini yang pentingnya. Tetapi tentulah banyak negara maju, tapi sepatutnya maju sudah happy kan tu, indah juga happy. Sebab membelakangkan aspek-aspek kan ini tadi. Ya, jadi kita merasa beruntung sebetulnya Mahira dan juga audio penonton sekalian pada pagi ini kita dibekalkan dengan ilmu ataupun pengetahuan yang sangat berguna. Jadi Audan, Tuan sebetulnya masa takut dan mencukupi. Jadi rumusannya mungkin dapat dikongsikan bersama. Okey, sebagai rumusan ada kajian mendapatinya kesejahteraan kita ini dari mana tersumbernya. So ada yang begitunya 50% secara ataupun kebahagiaan 50% itu berpunca daripada genetik katanya itu daripada di bawah memang katanya lahir daripada satu. 10% satu adalah berdasarkan Ketani punya keadaan persekitaran, dan 40% satu adalah cara hidup Ketani dan pilihan Ketani dalam kehidupan dan tingkah laku. Nah, ternyata walaupun tadi genetik apa dah dapat, tapi tingkah laku, tindakan Ketani pada hari, tindakan pemimpin negarawan Ketani semua dan Ketani sebagai raja latah mendukung kepada ini. So ini alhamdulillah insyaallah akan membawakan Ketani kepada itulah menjadi negara bukan hanya memberikan tumpuan kepada aspek kemewahan tadi, tetapi apa yang lebih penting adalah Ketani memberikan tumpuan yang sama terhadap aspek-aspek seperti kebahagiaan, kesejahteraan rakyat. Kesejahteraan itu termasuk tadi kesejahteraan segi mental, emosi dan spiritual tadi. Itu yang benar-benar patut kita syukuri sebagai rakyat jelata di negara Brunei Darussalam ini. Ya, alhamdulillah kesejahteraan rakyat yang dikongsikan oleh Tuan sebentar tadi itu memang betul, dan hakikatnya alhamdulillah kalau dengan apa keadaan sekalipun Ketani sampai ke saat ini Mahira dan juga Tuan dapat menikmati kehidupan yang sejahtera, aman damai. Alhamdulillah. Terima kasih kami ucapkan kepada Tuan sebagai perkongsian ilmu kita pada pagi ini, sangat berharga untuk kami. Alhamdulillah. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam.